Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Dr. Suhairullah bin Omar Rami, pensyarah bagi kursus BMMB 3253, Asas Penyelidikan dalam Pendidikan Bahasa Melayu. Baiklah, saya Siti Nabila binti Miasin merupakan pelajar PISMP BMSK 3 ambilan Agustus 2022, keluaran Julai 2027. Video ini adalah bertujuan untuk tugasan 2 bagi kursus ini, yaitu pembentangan isu kajian. Baiklah, fokus utama pembentangan saya adalah untuk membincangkan isu-isu yang berkaitan dengan kajian tinjauan yang saya laksanakan. Reka bentuk tinjauan ini dipilih karena ia merupakan kaedah yang paling efektif untuk mengumpul data empirikal secara meluas bagi mengenal pasti tren dalam kalangan guru pelatih. Dalam tinjauan ini, saya memberikan tumpuan khusus kepada dua aspek kritikal dalam pendidikan bahasa Melayu, yaitu pengetahuan dan sikap guru terhadap pedagogi sastra dalam pendidikan seni bahasa. Isu yang sering timbul dalam kajian literatur menunjukkan terdapat kekangan dalam kepelbagaian strategi pedagogi yang kreatif serta kekurangan inovasi dalam penghasilan BBM yang mampu menarik minat murid terhadap seni bahasa. Melalui pendekatan kuantitatif ini, saya bertujuan untuk mengukur secara sistematik sejauh mana pengetahuan guru pelatih terhadap teknik pengajaran dan sikap mereka untuk menyediakan bahan sokongan yang inklusif bagi mengintegrasikan elemen sastra ke dalam bilik belajar, terutamanya dalam pendidikan seni bahasa. Baiklah, berikut merupakan isi kandungan dalam pembentangan saya. Seterusnya, saya akan menghuraikan dapatan daripada literatur yang menjadi asas kepada kajian tinjauan ini. Saya telah menganalisis sebanyak 15 artikel yang merangkumi pelbagai aspek dalam pendidikan sastra dan bahasa Melayu, khususnya dalam aspek kemahiran seni bahasa. Oke, kita melihat kepada jadwal rumusan literatur artikel. Yang pertama, artikel yang pertama telah ditulis oleh Mazni Muhammad Mokhtar, Muhammad Aiman Syazwan Ahmadi, Muhammad Amir Syauqi, Muhammad Ikhwan Daniel, dan juga Muhammad Ikhmal Muhammad Isa, yaitu pada tahun 2024. Tajuk kajian mereka adalah Tahap Pengetahuan, Kemahiran dan Sikap Bakal Guru Bahasa Melayu terhadap aplikasi Kahoot, Quizizz, dan Padlet dalam pengajaran Komsas. Objektif dan fokus kajian tersebut adalah untuk menilai kesediaan bakal guru ataupun guru praperkhidmatan dari segi pengetahuan dan sikap terhadap alat digital dalam pengajaran sastra ataupun Komsas. Metodologi ataupun kaedah dan sampel dalam kajian ini adalah kuantitatif, yaitu tinjauan deskriptif menggunakan borang soal selidik. Sampel dalam kajian ini adalah 82 orang bakal guru bahasa Melayu yang mengikuti program pendidikan bahasa Melayu dengan kepujian Fakulti Pengajian Pendidikan Universiti Putra Malaysia. Baiklah, dapatan utama dalam kajian mereka ialah bakal guru mempunyai sikap positif yang tinggi, namun pengetahuan aplikasi praktikal dalam teks sastra masih di tahap sederhana. Isu ataupun jurang kajian yang ditemui dalam artikel ini ialah kajian ini lebih berfokus kepada alat digital dan kurang menyentuh penerapan elemen sastra secara tradisional ataupun socio-cultural. Oke, kita pergi kepada artikel yang kedua ditulis oleh Syuhada Mat Isa dan Zamri Mahmud pada tahun 2021. Tajuk kajian ialah Tahap Pengetahuan, Sikap dan Masalah Guru Bahasa Melayu terhadap Penerapan KEBAT dalam PDP Komsas. Objektif ataupun fokus kajian ini adalah untuk mengenal pasti hubungan antara tahap pengetahuan dan juga sikap guru dalam menerapkan elemen kemahiran berfikir ataupun KEBAT dalam sastra. Baiklah, metodologi ataupun sampel dan juga kaedah dalam kajian ini menggunakan kaedah kuantitatif, yaitu tinjauan deskriptif menggunakan borang soal selidik. Sampel dalam kajian ini adalah berjumlah 108 orang guru bahasa Melayu sekolah menengah yang mengajar di daerah Timur Laut, Pulau Pinang. Dapatan utama dalam kajian ini adalah
Terdapat hubungan yang signifikan antara pengetahuan dan sikap. Guru yang berpengetahuan tinggi cenderung mempunyai sikap yang proaktif ataupun positif terhadap sastra dalam pengajaran seni bahasa ataupun komsas. Oke, fokus kajian isu ataupun jurang dalam kajian ini yang didapati adalah kajian ini terlalu berfokus kepada guru yang berpengalaman, di mana dia mewujudkan keperluan untuk melihat jurang dalam kalangan guru pra-perkhidmatan pula, ataupun guru pelatih. Baiklah, kita masuk kepada artikel yang ketiga yang ditulis oleh Muhammad Rohiman Subri dan Rohizani Yakub pada tahun 2021 dengan tajuk kajian mereka Pengetahuan Pedagogi Guru Cemerlang Bahasa Melayu dalam Pengajaran Komponen Sastra 1 Kajian KES. Oke. Objektif ataupun fokus utama dalam kajian mereka adalah meneroka bagaimana pengetahuan pedagogi ataupun PCK yang diterjemahkan dalam bilik darjah. Metodologi kajian ini menggunakan kaidah kualitatif yaitu kajian KES yang bersampelkan 7 orang guru cemerlang bahasa Melayu. Dapatan utama kajian ini adalah pengetahuan kandungan sastra yang mendalam adalah kunci kepada kreativiti pengajaran seni bahasa. Manakala isu ataupun jurang dalam kajian ini adalah bersifat kualitatif, yang mana dia tidak dapat digeneralisasikan kepada populasi guru pra-perkhidmatan secara meluas. Kita masuk kepada artikel keempat yang ditulis oleh George Romiko Bujang dan Mary Fatima Subet pada tahun 2022 dengan tajuk kajian beliau yaitu penerapan pendekatan semantik inkuisitif dalam pengajaran dan pembelajaran seni bahasa. Objektif utama kajian ini adalah menganalisis bagaimana kefahaman makna ataupun semantik itu dapat meningkatkan kualiti pengajaran seni bahasa. Kaidah kajian ini adalah menggunakan kualitatif yaitu analisis kandungan teks. Sampel kajian adalah menggunakan teks seni bahasa dan juga modul PDP. Dapatan utama dalam kajian ini adalah murid-murid didapati lebih tertarik dan berminat terhadap komponen seni bahasa apabila guru mempunyai pengetahuan yang mendalam untuk menguraikan makna-makna tersirat dalam teks sastra tersebut. Hal ini bermakna, guru bukan sekadar membaca teks tetapi bertindak sebagai pakar rujuk yang membongkar falsafah di sebalik kata-kata dalam unsur sastra. Jurang kajian yang didapati adalah walaupun kajian ini sangat kuat dari segi analisis teks, namun terdapat satu lompang ataupun jurang yang besar yaitu kurangnya data empirikal mengenai sejauh mana kita sebagai guru pelatih benar-benar bersedia atau mempunyai pengetahuan untuk menggunakan pendekatan semantik inkuisitif ini semasa di sekolah nanti. Inilah sebabnya mengapa kajian tinjauan saya menjadi sangat relevan, di mana saya ingin mengisi jurang tersebut dengan melihat tahap kesediaan dan pengetahuan guru pelatih dalam mengaplikasikan elemen-elemen bermakna seperti ini dalam pengajaran bahasa Melayu. Kita masuk kepada artikel yang kelima, ditulis oleh Abdul Halim Ali pada tahun 2024 dengan tajuk kajian beliau yaitu Kesusastraan Melayu dalam Sistem Pendidikan Malaysia. Dengan objektif kajian meneliti kedudukan dan relevansi sastra dalam kurikulum pendidikan kebangsaan terkini. Kaidah yaitu analisis dokumen dan juga sampel yang digunakan adalah dasar pendidikan, kurikulum dan juga DSKP. Dapatan utama dalam kajian beliau ialah beliau menegaskan bahwa sastra sebenarnya adalah instrumen yang paling penting dalam pembinaan jati diri murid. Namun, realitinya sastra seringkali dipinggirkan dalam bilik darjah karena sistem pendidikan kita terlalu memberikan fokus yang melampau kepada peperiksaan semata-mata. Implikasi terhadap isu ini adalah membawa kepada timbulnya persepsi negatif terhadap subjek sastra apabila sastra dianggap tidak mempunyai nilai kebolehpasaran yang tinggi di pasaran kerja, ia secara langsung mempengaruhi sikap guru. Jurang kajian mendapati bahwa guru mungkin akan mengajar sastra secara acuh tidak acuh ataupun sekadar melepaskan batuk di tangga kerana menganggapnya bukan subjek utama. Oleh itu, melalui kajian tinjauan saya,
Saya ingin melihat adakah kita masih mempunyai sikap yang teguh untuk memartabatkan sastra sebagai ejen atau pembentuk jati diri bangsa dalam pengajaran bahasa Melayu, khususnya dalam pendidikan seni bahasa. Kita pergi kepada artikel yang ke-6 yang ditulis oleh Abdul Rashid bin Jamian pada tahun 2023 dengan tajuk kajian beliau yaitu penggunaan bahan komponen sastra dalam pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu. Objektif utama kajian ini adalah untuk menilai kekerapan dan keberkesanan penggunaan bahan sastra dalam PDP bahasa. Metodologi dalam kajian ini adalah menggunakan pendekatan kuantitatif yaitu tinjauan soal selidik dengan sampel kajian 120 murid tingkatan 4 dari Sekolah Menengah Tinggi Chunghua Seremban. Dapatan utama dalam kajian ini adalah penggunaan bahan sastra membantu penguasaan tata bahasa dan kosakata, tetapi guru memerlukan bahan bantu mengajar ataupun BBM yang lebih menarik bagi menarik perhatian ataupun minat murid dalam pembelajaran sastra itu sendiri. Jurang kajian ataupun gaps yang didapati dalam kajian ini ialah isu yang paling kritikal di sini adalah wujudnya jurang dalam penyediaan BBM kreatif oleh guru praperkhidmatan semasa latihan mengajar. Inilah sebabnya mengapa tinjauan saya penting untuk melihat adakah kita sebagai bakal guru mempunyai kemahiran untuk membina bahan tersebut. Kita masuk kepada artikel yang ke-7 ditulis oleh Intan Marfarina Omar, Sima Mamat, dan Suryati Sulaiman pada tahun 2021 dengan tajuk kajian tahap pengetahuan teknologi, kemahiran, dan penggunaan TMK dalam PDP Komsas Guru BM di Kelantan. Objektif dan fokus kajian adalah untuk mengukur integrasi teknologi dalam PDP Sastra Bahasa Melayu. Metodologi kajian adalah menggunakan pendekatan kuantitatif soal selidik. Sampel kajian berjumlah 297 orang guru bahasa Melayu sekolah menengah di Kelantan menggunakan teknik persampaian rawak berstrata nisbah. Dapatan utama dalam kajian ini adalah pengetahuan teknologi berkait rapat dengan motivasi guru untuk mengajar sastra secara inovatif bagi menarik minat dan juga penglibatan aktif daripada pelajar. Manakala, walau bagaimanapun, fokus kajian ini sangat terhad di Kelantan, maka timbul keperluan untuk melakukan kajian di peringkat lain khususnya di Zon Sabah melalui 4 IPG di kampus Zon Sabah untuk melihat adakah tren yang sama berlaku di sini. Kita masuk kepada artikel yang ke-8 yang ditulis oleh Sylvester Jua dan Norazima Zakaria pada tahun 2023 dengan tajuk kajian beliau keberkesanan strategi pengajaran timbal balik terhadap kemahiran dan minat membaca teks sastra. Di mana fokus kajian ini adalah untuk menguji strategi alternatif untuk meningkatkan minat murid terhadap sastra. Metodologi kajian ini adalah kuasi eksperimen dengan sampel kajian 2 orang guru kesusastraan Melayu Komunikatif ataupun KMK dan juga 20 orang pelajar yang mengambil subjek elektif kesusastraan Melayu Komunikatif di sebuah sekolah menengah. Dapatan utama daripada kajian beliau adalah membahaskan strategi aktif ataupun timbal balik ini berkesan untuk meningkatkan minat secara drastik berbanding kaedah syarahan tradisional dalam pengajaran sastra ataupun seni bahasa Melayu. Jurang kajian yang terlalu memfokuskan kepada hasil murid semata-mata. Ini memperlihatkan terdapat jurang yang besar mengenai kesediaan guru untuk mengubah kaedah pengajaran tradisional kepada kaedah yang lebih aktif ini. Secara keseluruhannya, ketiga-tiga artikel ini dia memperkukuhkan hujah saya bahwa tanpa BBM yang kreatif dan anjakan dalam pedagogi, penerapan sastra dalam bilik darjah tidak akan mencapai potensi yang maksimum. Kita masuk kepada artikel yang ke-9 yang ditulis oleh Rohayati Junaidi, Nordiana Hamzah dan juga Laili Farhana Muhammad Ibrahim pada tahun 2025 dengan tajuk kajian mereka analisis keperluan elemen multimedia interaktif dalam pengajaran dan pembelajaran kesusastraan Melayu. Objektif kajian mereka adalah untuk mengenal pasti apa yang diperlukan oleh guru untuk mengajar sastra dengan berkesan.
Metodologi dalam kajian ini menggunakan kaidah campuran dengan reka bentuk kaidah tinjauan dan perpustakaan. Data kajian dikumpul dengan instrumen borang soal selidik dan protokol temu bual. Sampel kajian berjumlah 86 orang murid yang mengambil KMK di 2 buah sekolah Sarawak serta 2 orang guru. Dapatan utama dalam kajian ini mendapati bahwa guru memerlukan panduan eksplisit untuk mengintegrasikan sastra dengan elemen multimedia interaktif. Rentetan daripada itu, jurang yang ketara ialah isu ketersediaan ataupun sikap guru itu sendiri untuk mempelajari teknologi baru. Hal ini secara tidak langsung menyokong hujah saya bahwa tahap pengetahuan teknologi seorang guru pelatih akan mempengaruhi sikap mereka terhadap inovasi sastra. Artikel yang ke-10 pula ditulis oleh Muhammad Azrizal Muhammad Saleh, Ahmad Hifzur Rahman, Rizwan dan Yasin Abdul Halim pada tahun 2025. Dengan tajuk kajian, Celik AI dalam Eksplorasi Sastra Nusantara menghubungkan keupayaan analitik dan kefahaman budaya. Objektif kajian ini adalah untuk mengkaji bagaimana literasi AI dapat meningkatkan pengetahuan dan analisis teks sastra dalam kalangan pendidik. Pendekatan ini tidak melibatkan data empirikal ataupun analisis statistik dengan tumpuan sintesis teori, perbandingan terhadap dapatan, dan juga penjelasan kerangka. Dapatan utama daripada kajian ini membuktikan bahwa penggunaan teknologi ataupun AI, kecerdasan buatan, meningkatkan keupayaan analitik dan membantu guru mendalami elemen budaya sastra dengan lebih pantas. Baiklah, isu utama ataupun gap jurang kajian yang dibangkitkan dalam kajian ini adalah sejauh mana kita sebagai guru pelatih mempunyai kesediaan mental untuk mengadunkan tradisi sastra yang bersifat klasik dengan teknologi modern, yaitu kecerdasan buatan. Dalam konteks ini, cabaran terbesarnya adalah untuk memastikan integrasi teknologi tersebut tidak menjejaskan nilai estetika ataupun roh unsur sastra itu sendiri. Oke. Artikel yang ke-11 pula ditulis oleh Hanita pada tahun 2021 dengan tajuk kajian beliau ialah Bahasa dan Budaya dalam Pendidikan Anak, Analisis Perspektif Teori Socio-Cultural Vygotsky. Dengan objektif kajian meneliti hubungan antara bahasa, sastra, dan juga budaya, di mana metodologi kajian ini menggunakan penelitian kaidah tinjauan literatur sistematik dengan panduan prisma. Data yang digunakan adalah data sekunder yang diperoleh daripada hasil penyelidikan terdahulu, bukan pemerhatian secara langsung. Oke, dapatan utama daripada kajian Hanita ini, dia membuktikan bahwa sastra ataupun seni bahasa paling berkesan dipelajari melalui interaksi sosial dan juga pemahaman budaya. Oke, meninjau dari sudut yang lain, membuktikan bahwa isu ataupun jurang kajian daripada penulisan Hanita 2021 ini dia menunjukkan terdapat keperluan yang mendesak untuk menekankan teori sosio-kultural dalam modul latihan guru di IPG. Tujuannya adalah supaya kita tidak sekadar mengajar sastra sebagai teks yang kaku, sebaliknya mengangkatnya sebagai alat komunikasi budaya yang dinamik dalam pendidikan bahasa Melayu, terutamanya kemahiran pendidikan seni bahasa. Sebagai natijahnya, ketiga-tiga literatur dalam artikel ke-9, 10, dan 11 ini dan memberikan isyarat yang jelas kepada saya bahwa kajian tinjauan ini diperlukan untuk dilaksanakan, bahwa terdapat keperluan untuk melihat bagaimana guru pelatih mengimbangi antara keperluan teknologi seperti multimedia dan juga AI dengan kekuatan teori sosio-kultural demi menghasilkan pengajaran seni bahasa yang bermutu tinggi. Kita masuk kepada artikel yang ke-12 ditulis oleh Syamsazila Sa'aban, Rameshwar Ramanaidu, Syed Ismail Syed Mustafa, Norhanan Ramli, Muhammad Amin, Said Yefrizal Nadzir, Azhar Aziz, dan juga Salmia Muhammad Saleh pada tahun 2026. Dengan tajuk kajian Pengaruh Pencapaian Akademik Pra Kemasukan SPM terhadap
prestasi akademik dan kualiti guru lulusan IPJ. Objektif ataupun fokus utama kajian ini adalah untuk menilai hubungan antara latar belakang akademik dengan kualiti guru selepas setahun berkhidmat di sekolah. Metodologi dalam kajian ini adalah menggunakan kaidah kuantitatif dengan analisis regresi dengan sampel terdiri daripada 2.252 graduan program ijazah sarjana muda PSMP perguruan daripada kohort Jun 2015 dengan dapatan utama kajian ini yang membuktikan bahwa kualiti guru di sekolah berkait rapat dengan penguasaan ilmu semasa di IPJ. Sehubungan dengan itu, jurang yang saya kenal pasti ialah betapa pentingnya kita memantapkan pengetahuan subjek, khususnya sastra sejak fasa pra-perkhidmatan lagi, terutamanya dalam latihan kita di IPJ. Hal ini menunjukkan bahwa kegagalan menguasai ilmu di IPJ akan memberi kesan yang dominan kepada kualiti pengajaran kita di sekolah kelak. Baiklah, artikel yang ke-13 ditulis oleh Rohiza Halim dan juga Syarifah Fazliaton pada tahun 2024 dengan tajuk kajian beliau Novel Cinta sebagai karya sastra bergenre dan implikasi terhadap aktiviti kritikan, dengan objektif kajian untuk menganalisis bagaimana genre sastra mempengaruhi persepsi kritikan sastra. Metodologi kajian ini menggunakan kaidah kualitatif dengan sampel kajian, aplikasi AI, dan juga teks sastra. Dapatan utama daripada kajian ini menunjukkan bahwa sikap bias terhadap genre tertentu boleh menjejaskan kualiti, kritikan, dan juga penilaian terhadap unsur sastra dalam bilik darjah. Hal ini menunjukkan bahwa jurang kajian daripada kajian ini perlunya guru mempunyai sikap terbuka dan pengetahuan kritikan sastra yang luas. Hal ini secara langsung memberi isyarat bahwa terdapat keperluan mendesak bagi guru pelatih untuk mempunyai sikap terbuka dan pengetahuan sastra yang luas agar tidak hanya tertumpu kepada genre yang diminati secara pribadi sahaja. Baiklah, artikel yang ke-14 ditulis oleh Azhar Muhammad Sabil, Syamsuddin Hosman, dan juga Abdul Rasid Jamian pada tahun 2020 dengan tajuk kajian beliau keberkesanan penggunaan Frog VLE terhadap pengajaran dan pembelajaran komponen sastra dalam mata pelajaran Bahasa Melayu murid sekolah menengah, dengan objektif kajian menilai keberkesanan platform Frog VLE dalam meningkatkan pengajaran dan pembelajaran komponen sastra. Metodologi kajian yang digunakan adalah kaidah kualitatif dengan temu bual berstruktur dengan sampel 4 orang guru bahasa Melayu dan juga 8 orang murid. Dapatan utama daripada kajian ini menunjukkan bahwa Frog VLE meningkatkan interaksi pelajar, memudahkan akses bahan sastra, dan juga memberi kesan positif terhadap minat serta pencapaian pelajar dalam pembelajaran komponen sastra bahasa Melayu. Kajian ini hanya menilai keberkesanan teknologi dari perspektif pelajar. Ianya tidak meneliti secara mendalam sikap dan pengetahuan guru pra-perkhidmatan. Walau bagaimanapun, terdapat satu jurang yang besar yang ditinggalkan, yaitu kajian ini dia hanya menilai keberkesanan daripada perspektif murid macam yang saya cakap tadi. Tuntasnya, masih wujud kekurangan penelitian mendalam mengenai sejauh mana sikap dan pengetahuan guru pra-perkhidmatan itu sendiri dalam mengendalikan teknologi untuk menerapkan unsur sastra dalam pengajaran kemahiran seni bahasa di dalam bilik darjah. Secara kolektifnya, artikel 12, 13, dan 14 ini membuktikan bahwa pengetahuan yang mantap dan sikap positif adalah dua tiang utama yang akan menentukan kejayaan penerapan seni bahasa ataupun unsur sastra di sekolah. Sebagai pelengkap kepada analisis literatur saya, izinkan saya membincangkan artikel yang ke-15 yang ditulis oleh Nur Idatul Akmar Zulkifli dan Haslina Harun pada tahun 2023 dengan tajuk kajian beliau Penterjemahan Karya Sastra Melayu oleh Institut Terjemahan dan Buku Malaysia, dengan objektif kajian menilai peranan terjemahan dalam memperluas akses sastra Melayu. Metodologi kajian ini menggunakan kaidah kualitatif yaitu analisis dokumen dan kajian case dengan sampel karya terjemahan ITBM.
Dapatan utama daripada kajian ini menunjukkan bahwa terjemahan membantu memperluas pemahaman sastra Melayu kepada khalayak antarabangsa yang meningkatkan nilai budaya dan juga akademik. Melihat kepada isu ataupun jurang kajian, guru praperkhidmatan kurang didedahkan kepada aspek terjemahan sebagai strategi pengayaan dalam pengajaran seni bahasa. Walau bagaimanapun, isu yang timbul dalam konteks pendidikan ialah guru praperkhidmatan dilihat masih kurang didedahkan kepada aspek terjemahan sebagai salah satu strategi pengayaan dan dalam pengajaran seni bahasa. Seperti yang saya cakapkan tadi, ini menyebabkan kita sering terlepas pandang bahwa aktiviti menterjemah ataupun membandingkan teks terjemahan sebenarnya boleh menjadi satu kaedah pedagogi yang mencabar intelek murid. Tuntasnya, penemuan ini menyokong keperluan kajian tinjauan saya untuk melihat sama ada guru pelatih mempunyai pengetahuan yang luas bukan sekadar pada teks asli, tetapi juga terbuka kepada strategi pengayaan yang lebih global seperti penterjemahan dalam unsur sastra itu sendiri. Oke, kita masuk kepada tiga isu utama yang menyokong kepada kajian literatur saya. Oke, kita masuk kepada isu yang pertama, yaitu jurang kompetensi pedagogi sastra digital ataupun digital literary gap, di mana kerelevanan isu ini kritikal dalam mendepani dasar pendidikan digital KPM dan juga keperluan pendidikan abad ke-21 ataupun PAK 21 menjadi cabaran utama dalam mengimbangi penggunaan teknologi tanpa menjejaskan kehalusan estetik dan nilai murni dalam seni bahasa. Hal ini menunjukkan bahwa guru perlu mempunyai nilai kekreatifan ataupun kemahiran dalam penggunaan teknologi dan juga unsur sastra ataupun mengintegrasikan kedua-dua ini dalam pengajaran kemahiran seni bahasa. Kekuatan dapatan kajian yaitu kajian oleh Muhammad Saleh 2025 yang membuktikan integrasi celik AI ataupun kecerdasan buatan yang meningkatkan keupayaan analitik guru terhadap sastra Nusantara. Hal ini disokong oleh kajian Junaidi dan rekan-rekan pada tahun 2025 yang menegaskan multimedia interaktif mampu memvisualisasikan unsur sastra yang abstrak secara berkesan. Kelemahan dapatan kajian pula menunjukkan bahwa wujud kecenderungan guru pelatih yang terlalu berorientasikan alat ataupun tool oriented. Dengan dapatan kajian oleh Muhammad Mokhtar 2024 yang menunjukkan sikap positif teknologi tidak seiring dengan kedalaman pengetahuan kandungan sastra yang menyebabkan PDP ataupun proses pembelajaran menjadi mekanikal, di mana pengetahuan ataupun kemahiran guru yang tinggi terhadap teknologi sastra, namun pengetahuan yang dangkal ataupun yang rendah dan juga sikap yang negatif terhadap unsur sastra itu dia tidak seiring, yang menjadikan PDP itu tidak kreatif ataupun tidak menarik dan juga hanya sebagai mekanikal dan hanya mendasari kepada DSKP semata-mata. Oke, dan implikasi ataupun kesan dan tindakan. Yang pertama adalah kesan kepada murid, di mana murid hanya mencapai keseronokan digital tanpa penghayatan sastra yang mendalam. Macam yang saya cakap tadi, guru yang mempunyai kemahiran digital yang tinggi namun tidak mempunyai pengetahuan sastra yang menyebabkan murid-murid hanya seronok dalam belajar digital, namun dorang punya objektif utama dalam unsur sastra itu tidak tercapai. Oke, yang kedua adalah tindakan kepada institut pendidikan guru, di mana pihak yang berkepentingan ataupun pihak berwajib dalam IPG perlulah memantapkan model TPACK ataupun model TPAC sastra dalam kurikulum PISMP agar guru pelatih ataupun bakal guru ataupun guru praperkhidmatan mampu mengadun teknologi sebagai wahana makna, bukan sebagai sekadar hiasan. Baiklah, kita masuk kepada isu yang kedua adalah isu fenomena avoidance attitude ataupun akibat kedangkalan ilmu teori. Oke. Kerelevanan isu ini adalah
Dia menjelaskan punca sosiopsikologi mengapa komponen seni bahasa sering diajar secara ala kadar atau dipinggirkan berbanding aspek tata bahasa dalam di SKP Bahasa Melayu, di mana kita melihat bahwa terdapat beberapa guru yang hanya mementingkan aspek tata bahasa seperti ejaan, sebutan, tanda baca, dan tidak memfokuskan kepada seni bahasa atau meminggirkan unsur sastra itu yang menyebabkan pengajaran seni bahasa di sekolah kurang ataupun tidak berkesan. Seterusnya, kita masuk kepada kekuatan dapatan kajian. Oleh analisis kajian oleh Mat Isa dan Mahmud pada tahun 2021 secara konsisten menunjukkan hubungan yang signifikan antara tahap pengetahuan guru dengan keberkesanan penerapan kebat ataupun kemahiran berpikir aras tinggi, di mana guru yang menguasai teori relevan ataupun semantik inkuisitif ini terbukti lebih yakin dan kreatif menurut Samaon dan Subet pada tahun 2020 dan juga Bujang dan Subet pada tahun 2022. Kelemahan dapatan daripada kajian ini dan menunjukkan bahwa kesukaran untuk mengukur sikap sebenar responden melalui soal selidik karena wujudnya bias ataupun jawaban selamat, jawaban neutral, supaya tidak menunjukkan sikap mereka yang sebenar ataupun kecenderungan mereka untuk memilih nilai netral macam yang saya cakap tadi demi menjaga image profesional mereka di IPG. Menurut Ahmad SMY et al. 2026, di mana kebanyakan responden ataupun guru pelatih itu dia memilih nilai skala Likert neutral demi menjaga mereka punya profesionalisme keguruan supaya tidak menunjukkan bahwa latihan keguruan di IPG itu tidak berkesan. Seterusnya, implikasi ataupun kesan dan tindakan kesan kepada murid. Pengajaran PDP seni bahasa menjadi hambar dan gagal merangsang pemikiran kritis murid karena guru sendiri tidak bersikap positif ataupun mengabaikan unsur sastra dalam pengajaran seni bahasa dan hanya memfokuskan kepada pencapaian objektif dan tidak memfokuskan kepada aktiviti-aktiviti di dalam penerapan unsur sastra itu, di mana guru berpikir bahwa objektif tercapai ataupun aktiviti selesai tapi objektif tercapai, pengajaran selesai. Tindakan kepada guru pelatih pula ataupun institut pendidikan guru perlu memperkasa penguasaan kritikan sastra dan analisis teori bagi membina keyakinan diri ataupun self-efficacy yang tinggi sebelum memasuki alam perkhidmatan ini bagi membina ataupun mewujudkan kesediaan ataupun tahap sikap yang positif kepada guru pelatih sebelum mereka masuk kepada sekolah ataupun alam perkhidmatan yang sebenar. Isu yang ketiga adalah isu kelestarian kualiti lulusan IPJ dalam menepani isu ataupun bias gender, di mana kerelevanan isu ini berkaitan dengan accountability IPJ dalam melahirkan pakar rujuk bahasa, di mana guru lulusan IPJ dijangka mempunyai integriti profesional dalam menyampaikan pelbagai bentuk sastra Nusantara secara objektif tanpa memikirkan aktiviti-aktiviti yang menarik kepada murid. Kekuatan dapatan kajian oleh Syamsazila Sa'ban dan rekan-rekan pada tahun 2026 yang mengesahkan bahwa prestasi akademik dan juga penguasaan subjek dalam IPG merupakan faktor penentu kualiti di guru di sekolah. Hal ini termasuklah kemampuan guru untuk menilai karya tanpa bias gender ataupun gender oleh Rohisa Halim 2024. Kelemahan dapatan kajian pula di mana faktor demografi dan juga perbezaan terhadap sastra di IPG zone berbeza, yaitu contohnya Kelantan dan juga Sabah yang mempengaruhi tahap kesediaan ataupun sikap positif guru dalam mempelbagaikan bahan PDP. Omar et al. 2021 terutamanya dalam pengajaran kemahiran seni bahasa dalam pendidikan bahasa Melayu itu sendiri. Implikasi ataupun kesan dan tindakan kesan kepada sistem pendidikan Malaysia, yaitu kegagalan guru bersikap inklusif ataupun terhadap berbagai genre sastra akan menyekat potensi kreativiti dan jati diri murid dalam membina ataupun
memupuk kemahiran seni bahasa mereka. Tindakan kepada penyelidik ataupun kepada pihak institut pendidikan guru perlulah mewujudkan modul literasi sastra inklusif yang mendedahkan guru pelatih kepada pelbagai genre karya yang klasik sehinggalah kepada karya modern bagi membentuk sikap profesional yang adil dan tidak hanya bias kepada satu genre puisi, prosa, ataupun karya sastra semata-mata. Baiklah, hubung kait literatur dan isu kajian saya, di mana sintesis literatur ini menghubungkan pemboleh ubah pengetahuan dan juga sikap dengan realiti pengajaran seni bahasa melalui 3 dimensi utama. Dimensi yang pertama adalah integrasi teknologi ataupun antara literasi digital dan keaslian sastra, di mana literatur semasa menunjukkan satu peralihan paradigma dalam kaedah pengajaran sastra. Hubung kaitnya adalah seperti berikut. Hubung kait yang pertama adalah logic issue, di mana guru praperkhidmatan sering terjebak dalam kerancakan digital di mana alat ataupun tools ataupun aplikasi-aplikasi lebih diutamakan daripada kandungan. Di mana di sini guru lebih kepada bersifat tool-centric, di mana dia ingin membuktikan bahwa alat ataupun tools itu berkesan dan juga berjaya digunakan tanpa memikirkan kandungan ataupun unsur sastra yang diterapkan dalam tools itu sendiri. Analisis literatur, di mana dapatan Muhammad Saleh 2025 dan Junaidi dan rekan-rekan 2025 yang membuktikan bahwa teknologi seperti AI dan multimedia bukan sekadar alat hiasan, tetapi wahana untuk meningkatkan keupayaan analitik guru terhadap teks sastra yang kompleks. Berkaitannya di sini, isu ini disulami oleh amaran daripada Muhammad Mokhtar dan rekan-rekan pada tahun 2024 yang menunjukkan bahwa tanpa pengetahuan kandungan yang mantap, sikap positif terhadap teknologi hanya akan menghasilkan PDP yang meriah di luar tetapi kosong di dalam. Maka, literatur ini menuntut keseimbangan melalui model TPEC sastra. Oke, hubungan yang kedua yaitu pengetahuan teori sebagai akar pembentuk sikap, di mana literatur secara konsisten membuktikan bahwa sikap guru bukanlah satu elemen yang berdiri sendiri, tetapi hasil daripada tahap pengetahuan yang dimiliki, yang mana pengetahuan yang membuktikan bahwa pengetahuan sastra guru yang tinggi ataupun pengetahuan yang lebih banyak dan menunjukkan sikap yang lebih positif, manakala pengetahuan yang cetek akan menunjukkan sikap yang negatif kepada guru. Logic issue di sini adalah masalah pengajaran seni bahasa yang hambar, di mana penerapan daripada luaran saja tidak kepada dalaman, tidak melalui kritikan, tidak melalui penerokaan, tidak melalui aktiviti-aktiviti yang mendalam, berpunca daripada fenomena avoidance attitude ataupun sikap mengelak guru itu, disebabkan oleh sikap negatif mereka terhadap penerapan unsur sastra itu sendiri. Analisis literatur oleh Mat Isa dan Mahmud 2021 serta Samuel dan Subet 2020 yang memperlihatkan bahwa guru yang dibekalkan dengan pengetahuan teori seperti semantik inkuisitif atau teori relevan menunjukkan peningkatan signifikan dalam keyakinan diri ataupun self-efficacy itu sendiri. Berkaitannya di sini yang melihatkan bahwa pengetahuan teori yang dangkal ataupun pengetahuan terhadap prinsip unsur sastra ataupun teori-teori konsep ataupun makna dalam sastra itu sendiri menjelaskan bahwa guru akan cenderung memilih jalan selamat dengan meminggirkan sastra ataupun unsur-unsur nilai dalam seni bahasa. Hubung kait ini disahihkan lagi oleh kajian Ahmad dan rekan-rekan pada tahun 2026 yang mengingatkan pengkaji tentang kecenderungan responden memberi maklum balas neutral jika mereka tidak benar-benar menguasai subjek tersebut untuk menjaga profesionalisme mereka ataupun untuk menjaga image mereka dalam keguruan itu sendiri.
Oke, yang ketiga adalah kelestarian profesionalisme ataupun integriti guru lulusan IPG terhadap kepelbagaian genre. Isu kualiti guru lulusan IPG dihubungkan secara koheren dengan upaya mereka mengekalkan objektiviti dalam pengajaran ataupun proses PDP seni bahasa dalam pendidikan bahasa Melayu itu sendiri. Yang pertama, logic issue. Guru praperkhidmatan akan berhadapan dengan murid yang mempunyai pelbagai minat genre, sikap bias terhadap genre tertentu akan menyekat perkembangan potensi murid. Hal ini menunjukkan bahwa guru yang hanya mengajar kepada satu genre tidak akan dapat meningkatkan kualiti pemikiran kritis ataupun kreativiti murid karena tidak semua murid menyukai satu genre itu. Contohnya, satu murid dia menyukai genre sastra puisi, namun satu murid yang menyukai sastra sajak, dan ada murid lain yang menyukai lakonan, nyanyian, dan sebagainya, yang menunjukkan bahwa guru yang bias ini akan menyebabkan kedangkalan ataupun menyekat kreativiti ataupun pemikiran dan penglibatan murid itu sendiri. Analisis literatur kajian oleh Syamsazila Sakban dan rekan-rekan pada tahun 2026 yang menegaskan bahwa kualiti guru baharu adalah cerminan kepada kualiti latihan di IPG. Ini menunjukkan bahwa latihan IPG yang berkesan akan menunjukkan kualiti guru semasa mereka di sekolah nanti. Manakala kajian oleh Rohi Zahalim pada tahun 2024 menambah dimensi. Kesimpulannya ataupun sebagai rumusan, literatur telah menunjukkan bahwa pengetahuan intelek ataupun pengetahuan yang tinggi dan juga sikap ataupun efektif yang positif bukan merupakan elemen yang terasing, namun saling berkait. Pengetahuan yang mendalam tentang teori dan teknologi bertindak sebagai pemangkin kepada sikap positif dan inovatif terhadap unsur sastra itu. Kegagalan menguasai salah satu daripada aspek ini akan mengakibatkan penerapan unsur sastra dalam pengajaran kemahiran seni bahasa dalam pendidikan bahasa Melayu kekal di tahap permukaan ataupun di tahap luaran saja tanpa analisis yang mendalam. Sekaligus dia menjejaskan kualiti model insan yang dihasratkan dalam falsafah pendidikan kebangsaan, terutamanya kualiti pendidikan guru di Malaysia. Secara keseluruhannya, literatur yang dianalisis membentuk satu kerangka logikal yang membuktikan bahwa pertama, pengetahuan adalah punca ataupun input utama yang merangkumi teori sastra, pedagogi, dan juga celik teknologi. Yang kedua, sikap adalah proses ataupun internal di mana keyakinan ataupun kesediaan dan juga persepsi guru untuk menerapkan unsur sastra secara kreatif. Yang ketiga adalah penerapan seni bahasa adalah hasil ataupun output daripada pengetahuan dan sikap guru kepada keberkesanan pengajaran yang berimpak tinggi kepada murid. Tanpa pengetahuan yang mendalam, sikap guru akan kekal statik dan pasif. Literatur mengesahkan bahwa pengukuhan kompetensi guru praperkhidmatan dalam ketiga-tiga isu yang telah saya bentangkan adalah kunci utama untuk mentransformasikan pengajaran seni bahasa daripada sekadar hafalan fakta kepada satu pengalaman estetik yang bermakna bagi murid untuk meningkatkan penglibatan ataupun menarik minat mereka dalam pengajaran ataupun proses PDP kemahiran seni bahasa guru-guru itu sendiri. Baiklah, sekian sahaja daripada saya dalam pembentangan ini. Sebelum mengakhiri pembentangan ini, izinkan saya memberikan serangkap pantun. Tenun kain benang sutera, sulaman indah pusaka bangsa. Mohon izin menutup bicara. Terima kasih untuk semua. Sekian sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.